Alright, so that is JSU. Okay lah, tak apa, dah habis tu. Eh, saya rasa JSU ni kita boleh touch very very fast. But the last but second last ceritanya ialah berkaitan dengan CQI. But apabila remember pada awal semalam apabila kita menceritakan tentang the process of OBE ni, okay, remember yang prosesnya tadi, proses semalam tu kita tunjuk balik, highlight balik. Okay, yang ini prosesnya. Remember kita kata kita buat planning, kita plan PEO, PL. Lepas tu kita develop, kita develop curriculum, dah ada course learning outcome dah, dah ada SLT calculation, dah ada credit dah. Yang ini yang kita kata membolehkan kita untuk memohon akreditasi, iaitu provisional accreditation. Apabila sudah lulus, kita implement, kita implement, kita dokumentkan. Lepas kita dokumentkan, kita evaluate dokumen kita tu, kita analyze. Dan inilah yang kita panggil closing the loop. Dan apabila kita menganalisa proses closing the loop ini, yang itu kita panggil continuous quality improvement, iaitu curriculum review. Eh, kita buat satu pusingan. But macam mana nak buat closing the loop ni? Okay, ini ceritanya macam mana nak buat closing the loop. Kenapa nak buat closing the loop? Alright, so ceritanya dah tahu dah OBE educational process. Kalau curriculum tak berjalan, tolong ubah. Lepas tu kita kata yang perlu tengok dekat sini ialah kadang-kadang kita perlu buat curriculum revision. Yang ini yang kita kata kita perlu lakukan supaya kita ada continuous quality improvement. Kita tak setakat stagnan. Kita ada muhasabah diri, reflektif. Kalau tak bagus, tambah baik. Yang inilah continuous quality improvement. But soalan cepu mas, Unimap ada tak internal quality assurance unit? Ada. Ah, okay. Lega, boleh selamat. Okay, sebab dia nak menjawab soalan dalam NQA document mengenai continuous quality improvement. Dia tanya nanti, siapakah yang akan menjalankan proses jaminan quality? Kan? Kalau ada internal quality assurance unit, senang, mereka lah yang terpaksa buat auditing ni. Tapi jangan sertakan audit. Yang itu yang kadang-kadang kita tak seronok nak dengar. Audit aja, tapi hasil auditnya apa? Jadi closing the loop ni secara yang mudahnya ialah audit. Lepas tu gunakan dapatan audit itu. Itulah closing the loop. Baik. Macam mana nak buat closing the loop ni? Okay. Say what you do, do what you say, prove it, improve it. Ini dia masalahnya. Kadang-kadang kita say what you do, but I do differently. Lepas tu I say what you do, I do differently, but I don't want to prove it. Dan lepas tu I don't care how to improve, because I like what I'm doing now. Problem lagi dalam OBE, dia tak boleh jadi macam tu. Dia kata say what you do, do what you say. If you are not doing what you say, then you have to improve. Macam tu. Ini yang kata telus tu. Tapi kadang-kadang orang takut nak telus, sebab orang takut nanti dikenakan sabit kesalahan 100 ribu 2 tahun penjara. Tapi tak apalah, dia kadang-kadang benda tu dia tak ada kaitan dengan yang tu, dia kaitan dengan prosesnya. Jadi apa yang kita harus buat ialah kita kena faham, kita faham cycle assessment tu dalam closing the loop, iaitu identify program goals, PLO, PEO, specify intended learning outcome, CLO-nya. Dah ada CLO-nya, select assessment method.
based on the CLO. Lepas tu implement the data collection. Maknanya kita implementkan apa yang kita nak buat tu. Ya, kita lepas tu kita analyze data tu. Lepas tu kita report findings, lepas tu kita use results of the finding, kita buat improvement. Yang cycle ni berterusan lagi. Contohnya macam kita kata semalam, kita dapati kontennya modem tu tak ada dah, tak sesuai. Buang modem tu. Ganti dengan benda lain. Ya, lepas tu kita jalankan balik. Mungkin satu ketika nanti modemnya datang balik. Manalah tahu kan, modem tu datang balik katanya kegunaan. Macam cerita yang dulu apa, cerita yang 2012 tu nanti kan, bila dah nak kiamat tu katanya. Dah habis, dah tak ada wifi. Wifi semua bergantung kepada modem. Semua bergantung pada basic communication balik kan. Dah tak ada wireless-wireless dah, sebab tiang-tiang semua dah hancur. Jadi balik kepada sistem radio frekuensi. Daripada FM balik pada AM balik. Macam tu. Manalah tahu kot besok macam tu kan. Kita ni tak tentu lagi kan doktor kan. Dia katakan 7 tahun sengsara, lepas tu 7 tahun seronok, baru kiamat katanya. Masa tu kan. Kita kena balik tu. Dah jadi ustaz dah pula dia ni. Tak, kena ingat yang tu. What is CDL? Closing the loop is a process of evaluating the assessment done in OBE. Result is closing the loop. What is CDL? Where assessment and evaluation comes together. Assessment, gathering, analyzing, interpreting information. Evaluation itu using assessment finding to improve institution, division and department. Yang ni sangat benar. Kadang-kadang tu kita rasa macam ada benda yang kita patutnya buat, tetapi tak ada backing daripada institution dan division. Macam yang kita sebut ni, kita nak, kita kata bila kita dah buat survey, bila kita dah buat analisa, kita kata keperluannya, kita perlu ada makmal kemahiran, yang mana mesti beli satu mesin baru. Mesin yang digunakan dalam makmal kemahiran ini tak relevan lagi. Dekat industri dah tak pakai dah mesin ni. Sekiranya kita nak mengeluarkan graduan yang relevan kepada industri, graduan kita mesti boleh menggunakan mesin yang terbaru ini. Tetapi ditolak. Kenapa? Sebab tak ada bajetnya. Yang ini yang kadang-kadang jadi permasalahan. Jadi perlulah ada satu cara di mana pihak institusi ataupun pihak departemen, jabatan perlu juga faham keperluan-keperluannya. Itu pasal ni kita kata jabatan-jabatan perlulah menyediakan peruntukannya. Dan peruntukan ni perlu melangkaui tahun ini. Bukan tahun ini nak, tahun ini minta. Tak. Mesti berpandangan hadapan. Jadi ceritanya melibatkan begitu. Itu pasalnya peruntukan biasa dibuat 2 tahun, 3 tahun yang akan datang, dengan mengambil kira apa yang akan berlaku 2 hingga 3 tahun yang akan datang. Maknanya kalau program dan jabatan tu kata tahun lagi 2 tahun ini strategic planningnya katanya mesti tambah satu program baru. Jadi minta peruntukan untuk program baru tersebut. Program baru tersebut pula ialah program masters. Peringkat masters, maknanya keperluannya lagi hebat. Peruntukannya perlu ke tahap itu. Jadi perlu ada perancangannya. Janganlah ingat pelan strategik itu pelan-pelan saja, tinggal pelan. Kan dia suka buat pelan strategik. Pelan strategik tahun 2015 katanya kan. Pergilah, pergi ke mana? Pergi ke Langkawi. Kan 2 hari bengkel. Kan lepas tu balik ada pelan saja tapi tak buat. Ada cerita tak pelan tu pada semua keseluruhan fakulti, member? Yang tahu siapa? Yang tahu Dr. Hafiz saja. Sebab dia yang pergi bengkel. Habis yang staff lain tak tahu pun yang kita ni kena buat program baru dalam masa 2 tahun. Prepare ke kita? Macam tu. Jadi mesti ada penyelarasan. Why do CDL? To inform program review.
Maknanya kena ready lah program. Kamu ni tengok-tengok lah macam mana banyak sangat program ni fail. Kan? Review. Banyak sangat pelajar kita ni yang graduan tak dapat kerja. Kenapa tak dapat kerja? Sebab diorang tak nak ambil pelajar kita. Kenapa diorang tak nak ambil? Dia kata pelajar kita ni tak mampu nak buat apa pun. Ada degree tapi 3.79 tetapi skill dia tak ada. Diploma pula lagi banyak skill. Walaupun CGPA-nya tak bagus. Ha, jadi do something about it. Ha, program review. Reviewkan. Mungkin pelajar degree kita perlu lebih praktikalnya. Untuk menyayangi. Menyayangi pula. Menyayangi. Ha. Untuk bersaing dengan pelajar-pelajar diploma yang memang dia punya practical skill lebih. Kan? Yang tu pasalnya kita kata C3, P4, A3. Itu diploma. Degree-nya C4, knowledge lebih tapi practical skill mesti sama dengan diploma. Itu yang membezakan diploma dengan degree. Kenapa CDN? D itu maknanya? Alamak, ni seronok. Saya ingat tak ada orang tanya tadi. Closing the loop patutnya CTL. Closing the loop. Tapi orang kita ni kadang-kadang suka jadi orang Perancis. The Villa, The Langkawi, The D kat depan kan. So closing the loop, the loop. CDL lah tu. Satu lagi sebelum saya terlupa kan. COPO Loki ya. COLO Loki. Yang ni COPO Loki English. Yang ni bahasa Melayu ke? Kemahiran insania. COPO kemahiran insania. Sebabnya di tanah Kopolos. Kopolos COPO LOSS Kopolos. Nah, dah lain pun nak bunyi kan. Jadi COPO Loki ya, bunyi cantik sikit. Sekarang loss asyik loss hilang. Tak seronok dengar orang kan hilang je kan. Dia kadang-kadang benda ni nak menyeronokkan. Sebab benda ni kalau orang kata kan, belajar OBE ni kan something yang macam very boring. Kan? Boring sangat belajar OBE ni. Tak apa-apa. Tak kejap tawaduk lebih kita lepas ni. Jadi nak buat ni, make it interesting sikit. Tapi CDL ni memang orang daripada dulu memang dia panggil CDL. I don't know why dia tak pakai CDL. Tak tahu orang sebabnya. Okay, but to inform planning and budgeting, kita cerita tadi, to improve teaching and learning definitely, dan to promote continuous improvement rather than inspection at the end. Yang ni yang kita harap, kalau audit ni tu ada audit punya result, gunakanlah finding audit tu, jangan audit setakat audit. Yang jadi banyak ni audit setakat audit lah. Kadang-kadang tu takut saya. Saya pun begitu juga kadang audit setakat audit. Itu pasalnya dalam MQA, bila kita buat laporan kita buat provisional accreditation, kita bagi satu laporan. Laporan tu akan dihantar kepada institusi. Institusi akan diberikan masa untuk menjawab laporan tersebut. Memberikan maklum balas kepada laporan tersebut. Berapa lama diberi? 6 bulan. Jadi dia boleh balas balik. Kadang kata, okey, kalau yang ini mula laporannya kata tak cukup, dia diberi masa 6 bulan untuk mencukupkannya. Sekarang ni kami dah cukup, nak buat tu. Tanya balik orang MQA. Orang MQA-nya panel kena jawab balik kepada maklum balas tu. Melapor kepada maklum balas laporan. Laporan bagi maklum balas, melaporkan balik kepada maklum balas tu. Lepas tu institusi diberi pula maklum untuk maklum balas kepada laporan maklum balas tersebut. Dua kali lagi. Jadi yang ini kita kata jangan setakat inspection audit saja, tetapi kita beri diorang peluang untuk menjawab. Samalah kita bagi finding, buat sesuatu terhadap finding tersebut. Buat sesuatu terhadap finding tersebut. Jadi closing the loop, the key step to be meaningful, the assessment must be used. Using the result is closing the loop. Conduct assessment because the finding can be used to improve our program. Okay.
Allah repeat lagi ni. Ways to close the loop, curriculum design and sequencing. Yang ni tadi nak menjawab tu. Kenapa tiba-tiba tahun 1 dah ada evaluate? Patutnya yang ni buku tahun 4. Ada tahun 4 nanti subjeknya semua explain, explain, explain C2. Patutnya yang subjek ini letak tahun 1. Sequencing dia. Restriction on navigation of the curriculum. Contohnya janganlah terlalu banyak tik, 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 tik tu. Kurangkan tik tu. Maknanya assess what is most important. Lepas tu kita kata atau tambah lagi X, X, X tu. Mungkin katanya tak cukup lagi ni entrepreneurship program. Tambah entrepreneurshipnya learning outcome. Boleh eh? Itu caranya. Dan of course increasing opportunities to learn X. Contohnya kalau kita nak dia dapatkan kemahiran berfikir, mungkin tak cukup bagi lecture, mungkin tak sesuai. Jadi kena increasekan teaching and learning opportunities tu. Mungkin kena buat projek, mungkin kena tambah dalam bentuk discussion, tutorial dan lain-lain. Okay. Additional ways to close the loop, strengthening advising. Strengthening advising maknanya apa? Kita ambil lagi daripada penasihat luar. Ya, jangan harap pada seorang. Mungkin perlu lagi ada internal dengan externalnya. Co-designing curriculum and co-curriculum. Ya, janganlah kata orang co-curriculum tak perlu berada dalam masa kita buat mereka bentuk. Panggil mereka. Mungkin ada benda yang kita telah letak dalam course learning outcome, mereka telah jalankan dalam co-curriculum. Baguslah. Jadi mungkin kita boleh keluarkan daripada course learning outcome kita.